شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون يا قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. قال الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة: لا يكثر همك ما قدر يكون، إلى أن قال رضي الله عنه: نعم، أنت والخلائق كلهم عبيد، فسله أن يجعل مراده فيك خيرا وأن يوفقك فتعمل جودا وبرا، وأن يرفع لك عنده قدرا، وأن يصلح لك أمرا، وأن يتولاك بما هو أهله سرا وجهرا، فهو الفعال لما يريد ولا راد لقضائه ولا مؤقب لحكمه. Engkau dan seluruh makhluk adalah hamba kepada Allah, maka mintalah kamu kepada Allah agar supaya Allah sentiasa memberikan kebaikan kepada kamu, dan mintalah kepada Allah agar supaya memberikan taufik kepada kamu sehingga kamu beramal baik dan mengangkat darjat kamu, memperbaiki segala urusan kamu, membantu dan menolong serta melindungi kamu secara terang-terangan atau secara rahasia. Dialah Allah yang maha berkuasa dan maha berkehendak. Tiada sesiapa yang dapat menolak ketentuan qada dan qadarnya Allah, dan tiada siapa yang mengubah hukum hakamnya Allah. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ada menjelaskan kata-kata Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad ketika mengatakan
bahwasanya kita ini hamba yang dimiliki oleh Allah, maka kita perlu meminta kepada yang maha memiliki kita agar supaya kita sentiasa diilhamkan kebaikan untuk berbuat baik. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Inna Allah idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-khair wa wujjiha ila fi'alihi." Allah bila senang suka kepada seorang hamba, maka hamba itu akan dipersenangkan akan kebaikan dan dimudahkan untuk berbuat baik. Allah bila senang kepada hamba, hamba itu akan diilhamkan untuk senang kepada kebaikan dan berbuat kebaikan. Yang menggerakkan hati kita untuk berbuat baik adalah Allah. Yang memudahkan urusan kita di dalam melakukan kebaikan adalah Allah. Kita kalau tidak diberi ilham, tidak diberi taufik, tidak dimudahkan untuk berbuat baik, maka kita tidak akan hadir dalam majlis rawhah pada petang hari ini. Kalau bukan karena taufik dari Allah, maka tiada seorang pun daripada kita yang akan hadir mendengarkan bacaan kitab Muznus Sakinati was Sukun. Kalau bukan karena ilham dan taufik dari Allah kepada kita untuk salat berjamaah, baca Hizbul Bahar, baca surat Waqi'ah, maka kita tidak akan melakukannya. yakni semua yang kita lakukan daripada kebaikan puncanya adalah taufik daripada Allah untuk kita dapat melakukannya, dan itu tanda Allah suka kepada hamba tersebut. Maka seseorang yang dipermudahkan oleh Allah untuk berbuat kebaikan sebagai tanda kasih sayangnya Allah kepadanya, hendaklah dia menghargai kasih sayang itu dengan istiqamah dalam berbuat baik, dengan khusyuk ketika berbuat kebaikan, ketika berzikir, ketika salat, ketika membaca Al-Quran. Itu bahagian daripada penghargaan kepada ilham yang Allah berikan kepada seseorang dalam berbuat kebaikan. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'ama. Kalau kamu mendapat nikmat daripada Allah, jagalah nikmat itu, peliharalah nikmat itu, yakni dengan bersyukur. Karena kalau kamu bermaksiat, maka mungkin Allah akan tarik balik nikmat yang diberi. Faham dong? Hadza bahagian daripada kita merasa dimiliki oleh Allah adalah meminta kepada Allah untuk memberi taufik kepada kita untuk melakukan kebaikan. Wal ilah fina yaf'al ma yurid. Allah Subhanahu wa taala, kata Imam Al-Haddad, yaf'al ma yurid. Yani fina yaf'al ma yurid. Allah berbuat apa saja terhadap kita sesuai yang Allah kehendaki. Yuqaddim wa yuakhir. Mengedepankan atau membelakangkan. Yudhur wa yanfa'. Mendatangkan mudarat atau manfaat. Yamna' wa yu'ti. Allah Subhanahu wa ta'ala ada kalanya tidak memberi kepada seseorang ketika meminta. Kadangkala Allah memberi. Yugarrib wa yub'id. Mendekatkan atau menjauhkan. Wa yushqi wa yus'id. Allah kadang mencelakakan seseorang atau membahagiakan. Yuhyi wa yumit. Menghidupkan atau mematikan. Fala tugawim bi iradatika au iradati ghairika iradatah. Janganlah kamu melawan kehendak Allah dengan kehendak kamu atau kehendak orang lain. Janganlah kamu melawan kehendak Allah dengan kehendak kamu
dan kehendak orang lain. Faham tak? Allah berkehendak untuk kita berbuat baik. Jangan lawan kehendak Allah dengan berbuat tidak baik. Allah berkehendak untuk kita berakhlak yang baik. Maka janganlah dilawan kehendak Allah dengan berakhlak yang tidak baik. Allah berkehendak untuk kita bersabar. Maka janganlah kita melawan kehendak Allah dengan tidak sabar. Allah berkehendak kita menjaga lisan daripada mencaci. Jangan melawan kehendak Allah dengan mencaci orang lain. Dengan kehendak kita mencaci orang lain. Faham dong? Perbandingkan apa yang kita ingin lakukan, adakah itu kehendak Allah atau kehendak kita? Bila apa yang ingin kita lakukan itu kehendak kita yang bertentangan dengan kehendak Allah, tinggalkan kehendak kita dengan mendahulukan kehendaknya Allah. Karena yang maha berkehendak sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kehendak kita tidak berfungsi apa-apa. Contohnya, seseorang bila sakit, dia ingin sembuh. Yang memberi sembuh, orang yang sakit itu atau Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yang bagi dia sembuh. Orang sakit tak akan mungkin menyembuhkan dirinya sendiri. Faham tak? Wahakadha dibandingkan dengan apa saja yang diinginkan oleh manusia, manusia mempunyai keterbatasan, lemah. Sementara yang maha berkuasa untuk berkehendak adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Falawla idza balagatul hulqum wa antum hina idzin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falawla in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Orang kalau sudah nyawanya sampai ke tenggorokan, coba bagi tahu kepada nyawa tu, jangan keluar, aku tak nak engkau keluar. Boleh dia suruh nyawanya untuk tidak keluar? Tak boleh. Dia hanya dapat menerima apa yang akan berlaku kepada dia. Nyawa, ajal bila tiba, orang yang akan diambil nyawanya tak boleh kata, hai nyawa aku, jangan kau keluar, aku nak engkau kekal di dalam. Boleh? Tak boleh. Falawala idza balagatul hulqum antum hina idzan tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falawala in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kalau kamu tidak percaya ini tentang masalah kebenaran, tentang hari kiamat, tentang kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala, kamu tidak percaya tentang kematian, nah, coba kalau sudah nyawa itu sampai ke tenggorokan sini, kembalikan balik. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kembalikan nyawa itu ke dalam tubuh badan untuk dia tidak keluar. Tidak akan mampu. Fir'aun ketika tenggelam, dia mengatakan, aku beriman kepada zat yang disembah oleh Bani Israel. Bila saat nyawanya dia nak keluar, boleh Fir'aun tarik balik nyawanya supaya tak keluar masa itu? Tak boleh. Dia nak hidup, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala berkehendak yang lain. Dan yang akan berlaku adalah kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Ya Allah, tiada sesiapa yang dapat memberi kepada sesiapa yang tidak diberi oleh Allah, dan tiada siapa yang boleh menghalang siapa yang akan diberi oleh Allah. Tiada siapa yang mendapat menolak ketentuan qadanya Allah. Yang maha berkehendak hanya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Allah bila membuka pintu rahmatnya untuk diberi, maka tiada siapa yang boleh menghalang turunnya rahmat. Dan kalau Allah menghalang turunnya pemberian, tiada siapa boleh memberi. Allah sahaja yang tunggal, yang boleh berbuat segala-galanya. Ini wal ilahu fina yaf'al ma yurid. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi mengatakan kepada Nabi Daud, "Anta turid wa ana urid." Kamu berkehendak, aku pun berkehendak. Bila kamu serahkan kehendak kamu pada kehendak aku penuhi kehendak kamu. Kalau kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendak kamu, maka tiada yang akan berlaku kecuali kehendak aku. Faham tom? Naam. Hammuk wa ightimamuk waihak ma yufid. Kamu rasa susah hati, kamu rasa beban ke atas apa yang berlaku. Waihak, yakni kalimat ini waihak ini kalimat larangan. Yakni hammuk wa ightimamuk. Kamu rasa susah hati, kamu rasa berat hati ke atas apa yang berlaku kepada diri kamu. Waihak alui. Ma yufid, tak bermanfaat kau punya susah hati. Tak bermanfaat kau punya rasa beban. Yani bukan kalau orang aku susah hati kalau sakit, kemudian sakit tak datang. Boleh orang mengelak? Tak boleh. Aku susah hati kalau ajal nanti tiba. Terus kemudian ajal tak tiba? Tiba juga. Mana boleh mengelak? Jadi nak susah hati dengan apa yang pasti akan berlaku, kata Imam Al-Haddad, ma yufi, tak ada guna. Untuk apa? Macam apa? Macam orang dia pergi tengah-tengah hujan. Katanya, oh aku tak nak basah. Boleh macam itu. Atau dia melompat, dia masuk dalam sungai ke, di swimming pool ke, lompat di situ. Aku tak nak basah. Macam mana? Dah tahu dia nak masuk dalam swimming pool, masuk kolam, nak mandi laut, mandi air sungai, tapi tak nak basah. Kemudian dia susah hati. Pasal apa? Pasal dia kalau masuk basah. Waihak ma yufid, tak boleh. Jadi kalau dia dah tahu segala-gala yang berlaku sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, sama juga macam dia yakin dan dia tahu kalau dia masuk dalam swimming pool dia akan basah, masuk dalam kolam akan basah. Macam tu juga ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala bila berlaku, tak perlu rasa bimbang, rasa susah atau menolak ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala, karena penolakan kepada ketentuan qada dan qadar tidak bermanfaat. Waihak ma yufid. Waihak kalimatu tarahumin wa zujrin, ay madha yufid hammuka wa ightimamuka wa qad taqaddamal qada. Apa yang akan dimanfaatkan dengan rasa susah hati, rasa berat hati ke atas ketentuan qada dan qadarnya Allah? Adakah bermanfaat? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Pena Allah sudah diangkat dan lembaran ini sudah dicatat. Khalas, apa yang dicatat, dicatat. Hari ini akan berlaku rauhah melalui online daripada DMC. Dia sebarkan melalui Facebook, di Madrasah Razi dan juga di Madrasah Tazkiyah. Sebelum perkara ini berlaku sudah dicatat. Berlakunya saat ini. Hadir depan saya ada Haji Taja, ada Haji Zamani, ada Ustaz Akif. Semua ada benda sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya kita tak tahu. Semalam kita tak tahu akan berlaku seperti ini. Tapi bagi Allah semuanya sudah termaktub. Nah. Hammuk wa ightimamuk waihak ma yufid. Hammuk bighairi iqamatillahi khawfan min an yanalaka aw yusibaka syai'un min syu'uni dunyaka
wa ahwalika hammun wa ghammun mujibun lin nasabi wa ta'abi fil hayati wal munggalab. Ini kata beliau mengatakan orang yang maksudnya di sini susah hati yang tidak berfaedah adalah kalau orang merasa susah hati tanpa mengambil sikap ke atas apa yang diperintah oleh Allah bila berhadapan dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Seperti orang yang merasa takut untuk tertimpa daripada musibah sehingga perasaan itu menjadi susah hati kepada dia, sementara apa yang akan berlaku sudah termaktub, sudah ditulis. Sehingga apa yang Allah tentukan, kalau kita risau pun, risaunya kita tidak mengubah ketentuan itu. Baik ketentuan Allah itu kepada kita dalam kehidupan di dunia atau di akhirat. Faham dong? Yudhayyi'u alaika safu munajatika wa ibadatika. Ya, ini kalau kamu merasa susah hati dengan apa yang Allah tentukan kepada kamu, itu akan mengganggu hubungan kamu dengan Tuhan kamu. Wa qiyamika bimuhimmatika wa wajibatika wa la yufiduka fi syai'. Falhammu bighairillahi. Orang yang dia merasa susah hati pada selain Allah, yakni merasa susah hati pada hal-hal yang bertentangan dengan apa yang dimahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan tak boleh orang bersedih. Orang bersedih, perkara itu wajar. Yang tak boleh itu kalau kesedihan dan susah hati dengan keadaan tidak mahu menerima ketentuan daripada Allah. Contohnya, orang apabila ada ahli keluarga yang meninggal dunia, adakah orang itu susah hati? Susah hati. Adakah dia bersedih? Dia bersedih. Katanya kalau berhadapan dengan ketentuan qada dan qadar tak boleh bersedih, tak boleh susah hati. Bukan itu maksudnya. Susah hati yang dimaksudkan dilarang bila sikap itu ketika berhadapan dengan qada dan qadarnya Allah, susah hati dengan tidak mahu menerima ketentuan qada dan qadar itu. Seperti orang yang dia ketika ditimpa musibah, kemudian dia mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, kenapa dia dulu yang pergi? Kenapa bukan aku dulu? Macam dia ready nak pergi dulu. Faham tu? Kenapa aku sudah buat segala-galanya, tapi kenapa tidak diberikan oleh Allah? Ini rasa susah hati yang melampau. Tetapi kalau orang susah hati karena ditinggal oleh orang yang disayang, dia menangis. Sebagai apa? Sebagai tanda rahmah, sebagai tanda kasih sayang. Yang seperti ini adalah hal yang diperbolehkan, disyariatkan, boleh orang untuk bersedih kepada sesuatu yang ada kaitan dengan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah ketika putranya meninggal dunia, Nabi Ibrahim pun Nabi Muhammad pun bersedih sampai menangis pun. Dan beliau bersabda, innal aina la tadma' wa innal qalba la yahzan wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun wa la naqulu illa ma yurdi rabbana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata baginda Rasulullah, sesungguhnya hati ini bersedih berpisah denganmu wahai Ibrahim, dan air mata ini mengeluarkan air mata kerana sedih, dan berpisah denganmu adalah satu hal yang sangat berat bagi aku, tetapi aku tidak mengatakan kecuali kalimat yang Allah ridha, yaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bersedih, susah, tapi tidak protes, tidak komplain kepada Allah Subhanahu wa taala. Falhammu bighairillahi wa bighairi iqamati awamirillahi dararun fala tahtam. Orang yang dia merasa susah hati pada selain Allah, pada selain cara yang diperintah oleh Allah, maka perbuatan itu berbahaya, janganlah kamu bersedih.
Gal satu hari Al-Imam Hasan Al-Basri lalu di satu lorong nampak satu orang bersedih, mukanya tu muka sedih, susah macam tu. Dipanggil, ya fulan, wahai fulan katanya. Hal yang gusu min rizqika syai'un qad katabahallahu. Wahai fulan, adakah rezeki yang Allah tentukan untuk kamu akan berkurang? Katanya tidak. Adakah ajal yang Allah tentukan kepada kamu akan bertukar? Dia kata tidak. Adakah apa yang berlaku ini kepada kamu yang ditentukan oleh Allah akan bertukar? Dia kata tidak. Katanya kalau begitu kamu susah hati pasal apa? Ya kan? Rezeki kalau sudah ditentukan oleh Allah tak bertukar. Kemudian kita sedih, aduh kenapa tak banyak rezeki? Adakah terus kalau kita sedih rezeki kita akan bertambah? So sedih seperti ini dengan tidak menerima, ini yang jadi problem. Ajal ketika diberitahukan, dokter bagi tahu kan, kadang-kadang orang, oh ini dah 6 bulan dah. 6 bulan katanya. Oh tak boleh dah, ini dah ajal lah tiba dah. Macam mana ni? Oh. Anggaplah bagi 60 tahun, wala 120 tahun, ya tetap mati juga. Faham Tom? So jadi tidak bersedih ke atas apa yang ditentukan oleh Allah, melainkan dengan cara yang dibenarkan oleh Allah. Sedih tapi sabar. Sedih tapi menerima. Sedih tapi ridha. Jangan sedih tapi komplain. Sedih tapi tidak ridha. Tak boleh begitu. والمبدئ الفاطر قائم على كل ذرة من ذرات الكون لا يغيب عنه شيء من تصرفاتنا وأقوالنا وأفعالنا قال تعالى فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Katanya kami akan menyoal umat yang kami telah utus Rasul pada mereka. Rasulnya pun juga kami soal. Kami akan ceritakan kepada manusia dengan pengetahuan kami. Dan kami tidak pernah sedikit pun ghaib daripada manusia. Daripada apa yang berlaku ini tidak terlepas daripada campur, daripada ketentuannya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yang tentukan. Apapun boleh bergerak, tak bergerak, semua ditentukan oleh Allah. Nafas ini pun tidak bernafas kecuali ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dia punya. Fahal ta'rif al-ham alladhi yanfa'ak? Kamu mau tahu apakah rasa susah hati yang bermanfaat bagi kamu? Katanya, al-hammu alladhi yanfa'uka hammuka billah. Rasa susah hati yang bermanfaat bagi kamu adalah kalau kamu merasa susah hati bersama dengan Allah. Maksudnya bersama dengan Allah macam mana? yakni rasa susah hati menepati apa yang Allah suruh kamu ketika kamu dalam keadaan susah hati. Wahammuka bigurbihi, rasa susah hati itu adalah kecenderungan kamu untuk dekat dengan Allah. Ketika jauh dengan Allah, kamu susah hati nak dekat dengan Allah. Birdah, kamu susah hati untuk adalah yang baik adalah susah hati dengan kesungguhan untuk mendapatkan ridhanya Allah. Mahabbatihi, kasih sayangnya Allah. Wal ma'bil ma'rifah bihi, kenal kepada Allah. Wa hadzal ham yuksibuka unsan fid dunya la tajiduhu fi ayyi syai'. Orang yang susah hati bersama dengan Allah akan menyebabkan diberi oleh Allah kesenangan di dunia yang tidak dapat dijumpai di mana-mana. Lebih senang daripada orang punya 49
juta dolar billion. Masya, lebih senang orang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala al-uns, rasa senang dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun makan nasi lemak, walaupun dengan ikan bilis. Faham dong? Hadza alhammu billah, rasa seronok dengan Allah Subhanahu wa taala dalam segala keadaan apapun. Faham dong? Kalau kita tengok di beberapa negara ya, yang mungkin kehidupannya itu susah dekat Afrika, baru-baru ini ada buat liputan dekat Afrika situ. Oh, nak pergi jalan, pergi ke kampung itu punya jalan, punya susah ya Allah, karena seberang laut, seberang sungai, dengan jalan pun tidak proper, kehidupan susah, nak dapat air susah. Tapi mereka punya kehidupan, kanak-kanaknya lompat sana lompat sini, menari sana menari sini, seronok semua. Faham tak? Dengan kesusahan cara hidup mereka seperti itu, dengan kesenangan yang mereka hadapi, tak dijumpai di rumah orang-orang yang hidupnya dengan ekon ke wala, punya orang tamu macam lapangan bola sepak ke. Subhanallah, Allah bagi kesenangan dalam kehidupan ini bermacam-macam. Kesenangan ini adalah makhluk yang Allah beri kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Man amila salihan min dzakari wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Orang yang beriman dan beramal saleh, laki-laki atau perempuan, Allah akan berikan hidup yang senang, hidup yang baik. Nak cari senang dalam hidup, iman dan amal saleh. Lakukan dengan istiqamah, hidup akan senang. Naam. Amma alham bi syu'unil aqdiyati wal aqdar wal mal wal ahl wal walad wal diyar wal mustaqbal wal hadir, fa hadhi munazi'atun wa tajarru'un 'ala Allah. Adapun orang yang susah hati terhadap ketentuan qada dan qadarnya Allah, baik pada harta, pada keluarga, pada anak, pada rumah, pada masa depan, pada masa kini, ini semua adalah bertentangan dengan ketentuan dan kekuasaan Allah untuk membuat satu keputusan. Rasa susah hati kepada hal-hal yang Allah tentukan, pada harta, pada keluarga, pada anak, pada nasib. Faham tak? Naam. فاجعل همك به واعتمادك عليه ولا تعتمد على مخلوق فإن من اعتمد على مخلوق عاش مدعوبا. Maka jadikan kecenderungan atau rasa susah hati kamu itu dengan kamu berpegang kepada Allah. Susah hati tapi mengikut cara yang Allah mahukan. Sabar walaupun susah, ridha walaupun susah, menunaikan tanggung jawab walaupun susah, walaupun berat. Jangan bergantung bersandar kepada makhluk. Yang bersandar bergantung memerlukan kepada makhluk, hidupnya akan susah. Wa mahmuman tul umrihi kaman yatatallabu fil ma'i jadwatan nar. Orang yang dia mencari kesenangan dengan bergantung kepada makhluk, seumpama orang mencari mencari api pada air. Kita pergi sungai, nak ambil api daripada air sungai, boleh jumpa? Tak jumpa. Mana api menyala di atas air? Begitulah kalau orang dia mencari kesenangan pada selain Allah Subhanahu wa taala. Fal qada taqaddam, Allah catat dah lepas. Yani tak akan berubah. Gajara bidzalikal kalam wa la tastati' an tughayyir min dzalika syai'an falhammu la yufidak. Faghnamis sukun, tenanglah kamu atau raihlah ketenangan atau sakinah terhadap apa yang berlaku daripada Allah Subhanahu wa taala, ketentuan qada dan qadarnya. Faghnam ini ambillah, raihlah, capailah peluang emas dengan kita merasa sakinah, dengan sukun. Bila? Ketika berhadapan dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala.
tanzil alaika as-sakinah, akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala as-sakinah. Paham dong? Gal Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika berada di gua Thawr bersama dengan baginda Rasulullah ketika dikejar oleh kaum musyrikin, maka kata illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu. Ketika berada dalam gua, Sayyidina Abu Bakar risau, sedih, risau, takut Nabi ini apa berlaku kepada Nabi, perkara buruk berlaku kepada Nabi. Maka Nabi berkata, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan kamu sedih, Allah bersama dengan kita. Tengok. Jangan kamu sedih, Allah bersama dengan kita. Lalu fa anzalallahu sakinatahu. Allah turunkan sakinah. Sakinah bukan ada orang kedai ada jual namanya sakinah, tak ada. Allah yang kasih. Itu pemberian daripada Allah. Fa anzalallahu sakinatahu. Allah turunkan sakinah pada Sayyidina Abu Bakar, pada Rasulullah pada waktu itu. Di saat genting, di saat susah, di saat sukar, di saat keselamatan terancam, di saat gelisah, Allah turunkan sakinah. Faham tak? Kali antara tempat-tempat turunnya as-sakinah adalah majelis kita pada hari ini. Fil hadis menyatakan tidak ada satu kaum duduk berzikir kepada Allah, bertadarus, yakni mengkaji, melainkan Allah akan turunkan sakinah. Allah turunkan malaikat. Allah turunkan rahmat pada majelis-majelis seperti ini. Faham tak? Sehingga kata sebagian daripada sahabat kalau hadir majlis, katanya Rasulullah, kami kalau berada dalam majlis bersama dengan engkau, kami seronok, kami gembira. Seakan-akan kami ini sudah berada di syurga, yakni seronoknya luar biasa. Tapi kalau sudah selesai daripada majlis, maka kami kembali kepada keadaan sedia kala, seperti keadaan ketika berada di luar. Kata Nabi, kalau kamu berada dalam keadaan yang sama di majlis ketika berada di luar, maka malaikat akan turun dan bersalaman kepada kamu. La ilaha illallah. Faham dong? Faganamis sukun. Ambillah peluang emas untuk kamu meraih as-sakinah. Bila kita ridha, tenang, tidak protes berhadapan dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Wa tudrikuka al-ma'unah, dengan kamu rasa tenang, sakinah, Allah berikan pertolongan. Wa tukfa al-ahwal, dicukupkan daripada segala hal-hal yang merunsingkan. Wa yatawallaka al-kabirul muta'al, yang maha besar akan tolong kamu. Wa mahma dabbarta wa khattatta wa rattabta ma qada bihi li ghairika falan taqdir an ta'tiya bihi li nafsika walau ijtama'at ma'aka hukumatud dunya kulluha walau qaddara laka syai'an falan yastati'a ahadun raddahu anka walau ijtama'a alaihi ahlud dunya kulluhum fal insan laysa siwa alatin tuharrikuha al jalalatu subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala walau sya'a rabbuka ma fa'aluh fadharhum wa ma yaftarun. Kata penulis mengatakan, yakni kalau engkau sudah merancang, nak berfikir, nak mengatur strategi, sudah tersusun apa-apa yang Allah sudah tentukan untuk selain kamu, maka lah kamu, wala kerajaan yang bersama dengan kamu, atau satu dunia ini yang menyokong kamu akan mengubah apa yang Allah tentukan. Kalau ditentukan oleh Allah untuk orang lain, hatta semua kekuatan dihimpun jadi satu, tak akan mengubah apa yang Allah tentukan. Tapi kalau Allah tentukan ini untuk kamu, kalau semua berhimpun untuk melarangnya, tak akan mampu juga, tetap kamu akan dapat. Yang berkuasa satu je, tak ada selainnya, Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia ini tidak ubahnya, kata beliau penulis, manusia ini tidak ubahnya umpama alat yang digerakkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tuh? Kita naik kereta,
kereta itu jalan sendiri ke kanan ke kiri ke, atau ada orang yang kasih pusing kanan pusing kiri? Ada yang gerakkan? Manusia tidak ubahnya macam tu. Allah Subhanahu wa taala menggerakkan segala-galanya. Faghnamis sukun. Raihlah peluang untuk kita sentiasa sakinah, thiqatan billah, dengan yakin kepada Allah, ihtimadan alaih, bersandar kepada Allah, tasliman lah, menyerahkan segalanya kepada Allah, tafwidan ilaih, memberikan segala apa yang kita inginkan hanya dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahadhil ghanimah. Ini adalah satu ghanimah, yakni harta yang paling berharga. Apa itu harta paling berharga? Tafwid, menyerahkan segalanya kepada Allah. Apa nak jadi terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahadil ghanimatu turithuka irtiga'al maratib. Peluang emas ini, pemberian ini akan melahirkan kepada kamu darjat yang tinggi di sisi Allah kalau kamu bersandar kepada Allah, pasrah kepada Allah. Wa naili wafiril mawahib wa salahil hadir wal awagib. Ghanimatun yaghnamuha al-atayib min ulil albab alladhina wa'aw khitab as-sunnati wal kitab fasakanu watma'annu wa tawakkalu wa wathiqu wa fawwadu al-amra ilaihi. Kita berdoa kepada Allah semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang menyerahkan segala-gala urusan kita hanya kepada Allah untuk mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, janganlah Engkau serahkan kami kepada apa yang kami kehendaki, tapi jadikan kami adalah orang-orang yang ridha dengan apa yang Engkau kehendaki. Jadikanlah apa yang Engkau kehendaki itu menjadikan satu keinginan bagi kami untuk kami dapat menyikapi segala ketentuan-Mu dengan ridha, sabar, menerima dan menyerahkan hikmah di sebalik apa yang berlaku kepada Engkau, wahai Zat yang Maha mengetahui, yang Maha bijaksana, yang Maha memberi kebaikan kepada hamba-hambanya. Amin, amin, amin. Apakah amalan buat para ibu hamil agar mendapat zuriyah salihah? Yang pertama, dengan memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yang kedua, makan makanan yang halal. Mengambil adab ketika makan. Niat agar supaya makanan yang halal itu membentuk kepada dirinya berkepribadian yang baik, dan janin yang dikandungnya itu yang makan juga makanan yang halal untuk menjadi orang yang baik juga. Ketiga, memiliki cita-cita untuk anaknya, niat untuk anaknya bila dilahirkan untuk menjadi orang yang seperti ini, orang-orang yang baiklah, seperti yang berlaku kepada Ibu Siti Maryam ketika mengandung, menginginkan anaknya menjadi orang yang berkhidmat di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Ada beberapa perkara. Dan ketika membaca Al-Quranul Karim, niatkan ketika membaca Al-Quranul Karim untuk memperdengarkan kepada anaknya yang sedang berada dalam kandungannya, dengan harapan dia paham, dia diberikan pengertian oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesan bacaan Al-Quran juga kena kepada janin yang ada dalam kandungannya. Faham dong? Segala niat yang baik dalam berbuat yang baik, niatkan sekali dengan anak yang ada dalam kandungan. Semoga yang mengandung ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala zuriyah salihah. Ya Rabbal Alamin, qurrat ain lil Habibiz Zain. Akhiran kita akhir majlis dengan doa. Semoga Allah berkati majlis kita rawah pada hari ini, dan semoga diberkati dan dimudahkan segala urusan saudari Amira Syuhada binti Anwaruddin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mudahkan segala urusan dan memudahkan segala urusan kita insyaallah. Ya man wafaq ahlal khair lil khair wa anhum alaih, wafiqna lil khairi wa a'inna alaih. Allahumma la tahrimna khaira ma indak li syarri ma indana. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد،